Hai, Petra di sini dan ini adalah unboxing dan review Tamashii Nation Figure Out Zero Extra Battle Ultraman 3 Multi-Type. aku masa kecil. Ultraman 3 adalah Ultraman kegemaran aku. Jadi lepas aku dapat tahu yang figure dia wujud, aku usaha daya upaya untuk dapat figure ni. Aku tahu berkemungkinan figure ni dah lama dah keluar, tapi baru sekarang aku beli. Kita lupakan je tu dulu. Yang utama sekarang aku dah ada benda ni. Dan ini adalah salah satu figure yang ada kat dalam koleksi aku yang agak mahal. Tapi jangan risau, ada yang lagi mahal. Tapi apa-apa pun, mari kita teruskan. Hai, Spectre di masa hadapan di sini bercakap dengan korang tanpa topeng dan menggunakan mikrofon yang kualiti dia lagi bagus dari mikrofon yang aku gunakan dengan kamera aku. Dan aku di sini untuk memberi sedikit penerangan dekat figure yang aku unboxing ni. Seperti yang aku cakap masa bahagian intro tadi, figure ni dibuat oleh Tamashii Nations Line Figure Out Zero. Figura ni dirilis pada Jun 2022 dan aku dapat tahu pasal kewujudan figura ni masa aku keluar pergi pasar. Ya, aku tahu, kat pasar. Okey, mulai video ni dan video-video yang akan datang, aku akan menggelarkan semua figure-figure aku sebagai figura. Letakkan sedikit bahasa Melayu kat dalam video aku ni. Okey, sekarang penjelasan tu dah ada, kita boleh teruskan video ni. Dan figura ini menangkapkan pertempuran terakhir, bukan pertempuran terakhir, tapi pertempuran pada episod akhir Ultraman 3. Ultraman 3 lawan Gatanosol. Benda ni. Dan aku agak kecewa lah yang Tamashii Nations tak buat figura Gatanosol yang boleh aku sekalikan dengan figura Ultraman 3 ni. Itu je macam sedikit mengecewakan. Tapi tak apalah, apa yang kita boleh buat. Tapi dari segi kualiti dan harga, aku memang puas hati dengan apa yang aku beli ni. Ia ada sedikit macam tak keseimbangan cat dia, tapi nanti aku tunjukkannya dekat segmen yang seterusnya. Untuk figura yang ni, aku tak beli dekat pasar yang aku initially jumpa dia. Aku beli online. Sebab yang kat pasar tu jual dengan harga sebanyak RM350. Tapi yang ni aku dapat dengan harga RM250. Nasib baik aku tak beli yang dekat pasar tu. Aku rasa kat sini dah tak ada apa-apa yang aku perlu jelaskan. Jadi sekarang tinggal bahagian review je lah. Masa untuk bagian review. Dan untuk cakap secara jujurnya, aku memang puas hati dengan apa yang aku dapat kat sini. Ada banyak benda dekat figura ni yang aku suka dengan ada banyak yang aku kurang suka. Tapi lebih banyak suka dari tak suka kat sini. Rupa keseluruhan dia ni, aku tak tahu keseluruhan bahan yang diguna untuk buat benda ni plastik jenis apa. Tapi apa yang aku tahu, yang ia nampak hebat. Dari dia punya bentuk acuan dia, bahagian-bahagian sinar, plastik lembut untuk ombak belakang dia ni, base dia pun nampak cantik. Dengan efek beam ni, yang bagi pendapat aku rasa mungkin senang patah kalau kau salah pegang. Tapi buat masa ni tak ada apa-apa masalah buat aku. Sekarang, untuk apa yang aku tak suka. Satu, dia tak ada lampu. Kenapa tak ada lampu? Aku memang mengharapkan yang figure yang macam ni sekurang-kurangnya ada kebolehan untuk menyala kat mata ke, kat dada dia ke, efek ni ke, lampu kat dalam base ke. Tapi tak, dia cuma biasa je. Yang luar biasa. Tapi untuk pendapat aku rasa kalau Tamashii Nations memang letak lampu kat sini tak dapat harga 200 ni. Yang kedua, aku tak suka Tamashii Nations tak buat figura Gatanosol. Dia ni, aku memang mengharapkan lah Tamashii Nations buat figure Gatanosol, jadinya boleh satukan figura ni. Lepas tu Gatanosol letak kat depan dia. Susah sangat ke untuk tu berlaku? Tamashii Nations? Nombor 3 yang aku ada masalah dengan figura ni, cat dia tak seimbang. Contohnya dekat sini, kalau korang boleh nampak lah kamera aku tak ada. Okey, fokus tu. Nampak tu? Betul kat situ. Tapi bukan situ je, kat situ korang boleh nampak calak kat situ. Dan juga kat bahagian paha dia sini, yang sini, dan juga sedikit dekat belakang sini. Korang boleh nampak lah di mana lengan dia bersama dengan badan. Dia tak tutup dengan betul. Tapi selain daripada tu, aku memang suka kat benda ni. Aku tak boleh komplain lah. Kalau aku boleh bagi rating, aku bagi dia macam 8 kot. Kalau dia ada kebolehan untuk menyala, cat dia cantik, tak ada apa-apa masalah, aku boleh bagi benda ni 10. Tapi untuk apa yang dia ada sekarang ni, aku rasa 8 cukup. Langgar pula. Jadi aku rasa aku nak tamatkan video ni di sini. So, waktu yang aku tengahkan outro ni dah dan aku 12 dah. 12 malam dan aku dah rasa ngantuk dengan aku perlu kerja besok. Jadinya aku rasa aku akan tamatkannya di sini dan bagi pendapat terakhir aku. Figura ni dari segi harga, dengan harga 240, berbaloi duit aku beli benda ni. Tapi pada masa yang sama aku cuma macam mengharapkan yang Tamashii Nations macam paksa sikit lagi kebolehan figura ni. Lampu ke, ada figura Gatanosol aku boleh sekalikan ke apa macam tu. Mungkin cat dia lebih cantik. Tapi itu mungkin kopi aku je. Dan mungkin kopi orang lain cat dia lebih cantik dari aku.
Letakkan kat dalam komen kalau korang ada figura ni, cat dia cantik tak? Kepada yang tengok sampai ke ujung ni, aku nak cakapkan terima kasih. Jarang orang tengok video aku sampai ujung ni. Dan kalau korang dah tengok sampai ujung ni, kenapa tak nak tekan butang like tu? Subscribe sekali ke? Jadi korang dapat tengok video yang seterusnya bila aku upload. Mungkin dalam 2-3 minggu lagi. Tapi selain daripada tu, aku nak cakap terima kasih. Dan aku akan jumpa korang di video yang seterusnya.